Baiklah, sekarang kita ke Sarawak dan sudah bersedia di studio RTM Kuching, Damia Cassandra Manja. Silakan, Damia. Baik, terima kasih Ismail. Assalamualaikum dan salam sehatis sejiwa. Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Batu Gitang, Loh Ke berharap projek pembinaan pintu air yang kedua di Batu Gitang Kuching dapat diselesaikan, direalisasikan segera. Beliau percaya dengan adanya tambahan pintu air tersebut akan mampu mengawal situasi banjir di kawasan Kuching dengan lebih efektif. Rancangan yang diutarakan oleh Menteri Sumasli dan Alam Sekitar Datuk Sri Wan Junedi Tugu Jaafar pada awal tahun lepas itu sememangnya mustahak bagi keperluan penduduk. Walaupun masih pada peringkat perbincangan, namun ia akan memberi impak positif dalam menangani masalah ketika musim tegujuh dan kemarau. Pada musim yang kemarau, uh, ini, ini empangan boleh jadi satu uh, empangan yang boleh simpan banyak air. Beliau ditemui pemerintah RTM di Padawan. Dalam pada itu, beliau yang juga pengurusi Majlis Perbandaran Parawan MPP memberitahu bahawa MPP telah menubuhkan satu jawatan kuasa khas bagi menghadapi banjir yang dijangka melanda kawasan itu pada pertengahan bulan ini. Pada awal tahun lepas, hampir 2,000 penduduk di kawasan Parawan terjejas akibat banjir. Polisi Munjan akan mengambil kenyataan daripada seorang guru kanan di sebuah sekolah menengah dalam tempoh terdekat bagi mendapatkan keterangan mengenai kes tumbuk melibatkan seorang tuai rumah atau ketua kampung di Simunjan semalam. Menurut Ketua Polis Darah Simunjan DSP Zamzuri Mohamad, polis akan memanggil dan merakamkan keterangan guru terbabit bagi mendapatkan butiran sebenar bubung kes itu. Dalam insiden pada pukul 9.30 pagi itu, salah seorang guru kanan telah merapati seorang tuai rumah dan menumbuknya pada bahagian telinga kiri setelah berlaku salah faham. Polis turut percaya insiden itu dicetuskan oleh bapa pelajar terbabit yang mempertikaikan tugas guru berkenaan yang tidak mempamerkan senarai nama pelajar untuk semakan ibu bapa. Satu laporan polis telah difailkan oleh tuan rumah terbabit yang berumur 35 tahun. Kes disesat di bawah Seksyen 323, kanun keseksaan kerana dengan sengaja menyebabkan kecederaan. Sementara itu, Jabatan Pendidikan Negeri masih menunggu siasatan polis berhubung kes guru menumbuk bapa seorang pelajar di Simunjan semalam. Menteri Kebajikan Wanita dan Kesejahteraan Komuniti, Datuk Hajah Fatimah Abdullah menyatakan, tindakan susulan hanya akan diambil selepas siasatan polis diterima, termasuk tindakan tata tertib. It's not good to start a school session with this kind of uh, ill feeling. Yeah? Um, kita harus mengambil uh, itibar dan uh, whatever is the cost, we should be able to tackle it in a professional manner teachers are supposed to be professional. Tuai rumah are supposed to be professional. Ibu bapa juga ya. Beliau memberitahu demikian kepada media selepas melawat sebuah tadika prasekolah swasta di Siokandis, Kandis, Kuching. Dalam sesi lawatan itu, Dato' Fatimah memuji usaha yang diambil oleh tadika tersebut yang menekankan beberapa faktor penyumbang kepada kejayaan operasi tadika yang berada pada kedudukan ke-6 terbaik negeri itu. Ujarnya, sikap ambil perhatian guru secara pribadi terhadap kanak-kanak selain persekitaran dan bahan pembelajaran yang kondusif ini perlu dicontohi pengusaha tadika swasta yang lain. Pembukaan pondok polis Senadin di Bazar Pinggir Bandar atau Uptown Market Desa Senadin Miri bermula hari ini disifatkan sebagai hadiah tahun baru bagi lebih 80,000 penduduk sekitar. Lebih-lebih lagi ke arah memantapkan lagi keselamatan di kawasan bandar baru satelit ini. Ditemui pemerintah selepas melawat bangunan kedai yang telah disiap diubah suai menjadi pondok polis Senadin Menteri Muda Pengangkutan Darat dan Udara dan Keselamatan, Datuk Lee Kim Shin menzahirkan terima kasih atas kelulusan peruntukan sebanyak rm ringgit daripada Kerajaan Persekutuan khususnya Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Ahmad Zahid Hamidi untuk penubuhan pondok polis tersebut. Datuk Lee yang juga adun Senadin walau bagaimanapun amat berharap agar ia dapat dinaik taraf menjadi balai polis komuniti Senadin dengan jumlah petugas dapat dipertingkat berbanding hanya enam orang pegawai dan anggota lain-lain pangkat pada masa ini. Di sini saya ingin merayu kepada yang amat berhormat Perdana Menteri Malaysia, merangkap Menteri Dalam Negeri, iaitu yang amat berhormat Dato' Sri Zahid. Uh, untuk membantu uh, menjadikan uh, pondok polis sekarang ini dinaik taraf uh, sebagai uh, balai polis komuniti. Jelas beliau penaik tarafan ini perlu berikutan peningkatan penduduk selain perkembangan pesat pembangunan perniagaan dan pendidikan seperti Universiti Kertin dan pusat kemahiran di kawasan Senadin. Pondok polis Nadin beroperasi dari pukul 8 pagi hingga 8 malam. Kerja-kerja penaik tarafan bangunan tamu Limbang telah memasuki 50% siap. Ahli Parlimen Limbang, Haji Hasbiah Bin Bolah memberitahu projek pembinaannya mengalami kelewatan apabila berlaku perubahan dari segi struktur dan reka bentuk yang memerlukan pertambahan peruntukan. Jadi kita sekarang nak membuat perubahan sedikit untuk menggunakan, mengambil peluang tentang keindahan Sungai Limbang, gerai-gerai makan ini dibawa ke bawah. Uh, itulah perubahan utamanya. Jadi sekarang gerai makan tu akan dibawa. Barulah kita kita pernah tengok tempat lain kesesuaian makan tepi sungai. Kerja penaik tarafan tamu limbang bermula tahun lepas dengan kos satu juta ringgit peruntukan dari kerajaan persekutuan. Beliau ditemui pada hari pendaftaran dan talimat ibu bapa, kokurikulum standard sekolah menengah di SMK Medamit, Limbang dalam perkembangan lain Haji Hasbi mahu konsep pembinaan sistem jaringan jalan raya lancar di utara negeri ini dapat dilaksanakan pada masa depan. Ini apa nama ke queue di sempadan-sempadan kita ni? Sebab sebelum ni kita memperjuangkan ha, untuk fasa kedua lebuh raya Pembonio ni Kita mengharapkan di Limbang ini iaitu tentang seamless drive ni ha, Daripada ini supaya dari ke Sabah ke Brunei Untuk mempermudahkan antara kita ni Sarawak, Sabah dan negara Brunei Jelasnya ia bagi menangani masalah kesesakan dihadapi oleh penduduk di tiga wilayah di kawasan sempadan dan pintu masuk utama di daerah tersebut. Baik saudara, setakat ini dahulu sembangan berita dari Sarawak untuk N5 petang ini dan untuk berita seterusnya kita kembali bersama Ismail di Angkasa Puri. Silakan Ismail.